is linear transformation? The vector V is called the domain of T, and the vector space W is called the codomain of T. So kita tahu ni V, V is the domain. Okay, V is the domain, and W is codomain. Okay, each vector in V will maps into one and only one vector in W. It's called the image. It's called the image. Okay, X is mapped into W. So we call W is, we call the image lah, W ni. Image untuk X. Okay, the set of all image is called the range of T. Contoh lagi, dia contoh kat sini ada lagi Y kan, Y. Y, okay, so kat sini ada image dia A. Kat sini. So, the set of all image we call the range. Set of all image. Okay, T is called the linear transformation if each function W is a linear function. Okay, T ni kita panggil sebagai linear transformation. T is linear transformation. Okay, if each function W is a linear function. Okay, we can prove lah the function, either function is linear transformation or not. Okay, the standard matrix for T, if the N space transform into the M space. Okay, if a linear transformation, T maps from Rn into a vector space Rm. Okay, ni vector space in N, vector in N space lah, maps into vector in M space. Okay, then the standard matrix A of T will be M times N matrix. Okay, ni dia ada standard matrix. Okay, kita refer domain of T is Rn. And then the codomain is Rm. So the standard matrix A equal to M times N. M is the codomain, the number of codomain times the domain. Domain is N. Okay, for example, we have a vector in tree space transform into vector in two space. So we get the standard matrix A equal to 2 by 3. Standard matrix is A 2 by 3. The matrix A is called the standard matrix for the linear transformation. Okay, the domain of T is Rn and the codomain of T is Rm. Ini tadilah. Okay, look at example. Okay, for example tadi. If the domain is R3, transform into codomain R2. So we get matrix, the standard matrix is A 2 by 3. Okay, if the domain R4, transform into codomain R5. We get the standard matrix R, and we get the standard matrix A, matrix 5 by 4. Sama juga ni lah. Codomain R7 transform into domain R7 transform into codomain R3. So we get the standard matrix 3 by 7. The matrix representation.
But the linear transformation can be presented in a matrix form, Ktx equal to Ax. Ktx, where x is a domain, k equal to w. W is the codomain. Ini tadi x is domain. Okay, w is codomain. Okay, equal to am times n. Am times n ni adalah dia punya standard matrix. Standard matrix tadi yang awak cari, yang kita tengok tadi kan. Standard matrix. Okay, multiple by x. Dia akan jadi dalam bentuk ni lah. Standard matrix times x. Okay, look at this example one. How to transform this linear transformation into matrix representation. Okay, let let T R2 transform into R2. Okay, be defined by TSY equal to X plus 2Y negative X. Okay, obtain the matrix representation. Okay, first identify the size of standard matrix. So, kita tahulah codomain is R2 transform into, domain is R2 transform into codomain R2. So, we get the standard matrix A 2 by 2. Ni refer, ni refer kepada ni lah, dia punya ni. And then second one, obtain the standard, obtain the standard matrix. Okay, tadi Tx equal to W kan? Tx equal to W. So W yang ni lah. W is the domain, codomain dia. Ketu X plus 2Y equal to negative X. So kita boleh let lah. Let domain, codomain equal to W1, W2. Okay, ni tadi matrix 2 by 2 kan. So ni kita tengok je daripada yang dia punya ni, codomain dia. Codomain, so dia akan jadi lah X is 1. And then y is 2. So x ni negative 1. Y untuk second row ni tak ada kan. So 0. Jadi matrix A 2 by 2 tadi lah. Standard matrix. And then times xy. Xy is variable for dia punya ni lah. Dia punya domain is xy. So in matrix representation yang ni lah. Matrix form. So tx equal to, Tx equal to ni, Ax, A 2 by 2 times X. Okay, example 2. Okay, example 2 is for different types of vector space. Transformation of different types of vector space. Okay, question. Refer this question. So, tadi kita tengok dia sama types kan? Vector in N space kan? Okay, untuk yang ni dia different types. Tengok dia punya domain R2. To transform into different types of ni, a polynomial. R2 transform into polynomial. Polynomial degree 1. Soalan dia ni, TAB equal to, TAB is R2, ni R2, domain dia kan, ni domain, ni adalah domain dia lah, ni refer kepada domain dia. So equal to P1, P1 yang ni. Okay, so yang ni adalah polynomial degree 1. Okay,
Ini soalan yang diberi. So pada lagi 1 dia adalah 2a plus b plus a minus b x. Ini polinomial degree 1. Dari degree 4x equal to 1. So okay, so solution untuk ni. Okay, awak convert convert domain ni kepada matrix form kan. So dah kena dapat ni 2 1 2 is coefficient 4 ni 2 dia AB kan. Dia punya untuk domain dia ada AB, so 2 1 2 1 and the second row is 4x coefficient 4x, so A negative 1 A negative B and negative B. So maksudnya ni untuk A untuk B times AB. Okay, untuk yang ni, second one is domain is polynomial degree 1. Okay, yang ni polynomial degree 1. Okay, transform into codomain is matrix 2 by 2. Codomain 2a negative b, a plus 3b negative 2a plus b. So ikut tu yang ni lah, kita boleh let lah W1, W2, let dia punya codomain kan. Okay, so W1 kat sini, I boleh refer kat sini kan. W1 kat sini untuk apa? 2A, 2A, so 2. So 2 ni boleh ni A, variable dia ada A and B je lah kan. Untuk ni A and B, A, B. So untuk first row is untuk ni lah matrix 2A. So 2A first entry 2A 2 and then B dia 0. Okay, the second row for the second entry negative B. So A is 0, B is negative 1. Third row kita refer kepada ni. A is 1, B is 3. Dan yang keempat, fourth row refer kepada entry yang keempat. Negative 2, then B is 1. Okay, arrange the variable in the same column. Ha, inilah. Jadi column A, first column is 4A, second column is 4B. Sama juga macam tadi, AB. Arrange the variable in the same column. So this is the matrix representation. So how to prove this function, either the function is linear transformation or not? Okay, we can use these two conditions. We can prove this using these two conditions. Okay, if B and W are vector space and C is any scalar, the transformation of P from vector V transform into vector W is said to be linear transformation if follow these two condition. Okay, first condition untuk yang ni, addition. TU plus V equal to TU plus TV. And then the second condition, scalar multiplication, TCU equal to CTU. Okay, T is said to be linear operator if V equal to W. Ada mesti follow dua condition ni. Okay, T is not a linear transformation if one of the condition are fail. Ada mesti dua-dua proven lah.
Look at example three. Okay. This linear transformation TMN. Okay, transform into polynomial degree one. Is it a linear transformation or not? T R two transform into polynomial degree one. So our panel proof dua, ada dua lah kan. First one is TU plus V equal to TU plus TV. Then second one, TCU equal to CTU. Okay, first awak boleh, first step. Okay, awak kena let the domain. Let the domain equal to apa? Okay, kita ada nak ada dua kan? So let, kita refer yang ni eh. Let U and V. Awak kena let dua lah. So let U equal to let the domain. Tengok domain dia MN kan? So boleh let ni lah. Let U equal to MN. Ni dia let variable lain. Okay, and then V let another variable. Itu MN apa? OP lah. OP. Ataupun M1. Yeah. Boleh let any variable. So ni boleh M1, N1 ni. M2, N2 lah. Cuba kat sini lah. Okay, first let ni lah. Let the first condition TU plus V equal to TU plus TV. Okay, so what let? Let the left hand side dulu lah. TU plus V. So T, okay, U plus V awak tambahkan ni lah. U plus V kan. So jadi apa? M1 plus M2. And then N1 plus N2. Jadi ikut ni lah, ke bawah kan. N1 plus N2. Okay, TM1 plus M2, TN1 plus N2. And then kita refer kepada dia punya ni lah. Ni TMN kan. So ni new, ni akan jadi a new M. Ni new N. Tengok yang ni. So M equal to M. M yang baru M1 plus M2 lah. Masukkan. M1 plus M2 X kan. Ni X. Kita refer pada equal to X. Plus okay, N plus N. N. Tapi N yang baru awak kat sini kan. N1 plus N. N1 plus N2. Jadi N1 plus N2. Okay, ni untuk the left hand side, TU plus TV. Okay, then kita check the right hand side, TU plus TV. Okay, TU, U awak tadi M1, N1 kan? Masukkan je. So M1 X plus N2.
Okay, ni untuk TU. Okay, plus TV akan jadi M2X plus N1. N2. So, plus kita plus kita akan dapat M1 plus M2 X plus N1 plus N2 akan dapat sama lah kan. First condition is satisfied untuk ini. And then prove the second condition using PCU. Check on. Second condition, TCU. Go to CTU. So TCU dia akan jadi C, CM1 lah. CN2. So dia akan jadi ni, saya tengok ni untuk left hand side dulu kan. Dia akan jadi CM1X plus CN2 kan. Untuk right hand side, CTU. So equal to C, okay, TU tadi M1 X plus N1. So akan jadi C M1 X plus C N1. Jadi N1. Untuk U and M1, N1 kan? So N1. Nah, so dia sama lah yang ni. So the second condition also satisfied. So therefore, T is linear transformation. Jadi C2 lah ni. T1, condition 1 and condition 2. Okay, kita tengok. Okay, ni dah habis untuk ni. 5. Okay, kita tengok tutorial. Contoh dia. Okay, ni tutorial 5. Cuba kat sini kan. Biasa soalan memang akan ada proof lah. Proving ni. Soalan A dia ada proof. Okay, B ni belum belajar lagi lah. Maknanya pun proof. Okay, first kita tengok ni. Proof, okay, June 2019. Okay, the transformation T R2 transform into polynomial degree 1. Okay, define as TAB equal to, the domain is R2 ni, and the codomain A plus B. Okay, the codomain is in polynomial degree 1 lah. Okay, so proof. Determine whether T is linear transformation or not. Okay, first out proof lah. Proof the first condition. TU plus V equal to TU plus TV. Okay, kita tengok dulu untuk right hand, left hand side. Left hand side. TU plus V. Okay, first sekali awak kena let, let the domain. First let dulu lah, let the domain. So let U equal to, kita kena let U and V lah. So let U equal to the domain. Ni domain. Let the domain. Domain in R2 kan. So kita kita dapat lah let the domain, let U equal to, let je ni AB. AB.
and V equal to another variable. Itu CD kan. And then prove the left hand side. Left hand side TU plus V. Boleh masukkanlah TU plus V. So U plus V is A plus C and B plus D. Okay, boleh sini. A plus C and B plus D. Oh, plus kan. And then TA plus B equal to A plus B plus A plus 2X kan. Okay, so yang kat sini nanti akan jadi new A awak lah. A awak ni akan jadi A awak, ni akan jadi B awak. Nah, so ni adalah A awak. Kita ni yang baru lah, dia akan jadi yang baru ni. Nah, ni B awak. Nah, so masukkan kat sini A plus B. So dia akan jadi A plus C plus B plus D kan. Plus A plus 2. A kat sini A plus C. A plus C plus 2. X. Okay, boleh tak? Faham tak sampai sini? Ada soalan? For the left hand side? TU plus V? Ada soalan? Ada, madam. Ada, boleh faham? Faham, madam. Boleh terus saya lah. Boleh terus tanya. Okay, ni untuk left hand side. Okay, and then we prove the right hand side. Okay, right hand side. Kalau saya laju boleh bagi tahu. Okay, right hand side ni TU plus V. TU plus TV. So equal to, okay, TU ni tak ada, let U kan. Asal dia lah TU or let A plus B plus A plus 2X. Okay, so then to TU. Okay, plus TV. TV tadi awak let V equal to C plus CD kan. So dia akan jadi C plus D lah. C plus D plus C plus 2X. So ni kita tambahkan, dia akan dapat apa? Tambahkan. Akan dapat A plus B plus C plus D. Plus, okay, untuk X A plus C plus, okay, 2 plus 2 is 4 X. So kat sini dia tak sama. Tengok, dia tak sama dekat. Yalah, ni A plus C plus 2. Dan ni A plus C plus 4. So apa? First condition TU plus V, boleh buat conclusion lah. Does not equal to TU plus TV. Boleh buat ni since therefore. So conclusion dia T is not a linear transformation. Conclusion ada markah satu eh. Setiap ni, okay ni total apa, 5 markah kan. So kat sini pemarkahan dia. Okay, ni ada satu markah, kena ada conclusion.
Awak lab ni pun ada confusion satu markah. So yang dalam ni tiga lah. Okay, satu, dua, tiga. Dalam ni tiga. So total lima markah lah. Ni ada markah satu eh. Awak lab apa ni ada satu markah. Dan conclusion awak satu markah. Yang calculation dalam ni tiga markah. Total lima markah. Okay, ada soalan? Itu penting lah untuk awak lab ni. Ni ada markah satu. Ada soalan? Faham semua? Faham? Faham, madam. Faham, madam. Faham. Okay, cuba kita tengok contoh yang lain. Okay, ni. Okay, A ni let T B transformation W, B transformation state two properties. Two properties yang tadi lah kan. Property number one, T U plus B equal to T U plus T B. Second condition, T C U equal to C T U. So setiap satu ni one marks. Okay, B. Okay, let. Okay, linear transformation from domain M matrix 2 by 2 transform into R3. Okay, show that TKA equal to KTA. So ini skala K and A matrix 2 by 2. Dia suruh proof second condition. Ikut soalan dia suruh proof second condition. So maksudnya awak kena proof second condition lah. Kita tak perlu proof first condition. Okay, first step apa-apa pun awak kena let. Let the domain. Let the domain lah. So let. Okay, kat sini dia gunakan A kan. So let A lah, boleh let A equal to domain ni. A, B, C, D. Tak boleh let apa-apa je sebenarnya. Biasa tapi kita gunakan yang original kan. Kena proof ni. Ni pun, ni satu markah lah. Okay, then proof the left hand side. T, K, A. Ikut tu T, K, A. Kat sini. So akan jadi K, A, K, B, K, C, K, D. So equal tu yang ni. Equal tu A, B plus C, D. So A awak yang ni lah, K, A. And then B plus C, B plus C, B plus C. So K, B plus K, C. Okay, and then D, D ni, K, D. So ni untuk left hand side, left hand side. For the right hand side, KTA, KTA. So KTA awak. Ya awak yang ni kan, A, B, C, D. So kita K, KTA yang ni. So A,
B plus C and D. Dan boleh multiplekan dia lah. So akan jadi KA KB plus KC dan KD. So proof lah kan ni. Therefore T KA equal to KDA. Proven. Linear suruh proof je untuk second condition. Tak perlulah buat conclusion linear linear transformation lah. Okay, ada soalan? Ada soalan untuk ni? Faham eh semua? Faham, madam. Faham. Okay, cuba tengok ni. Lagi satu soalan contoh. Berapa dah? Tengok contoh lagi satu ni. Okay, ni 8 markah. Let T ikut tu polinomial degree 2. Okay, ni polinomial degree 2 lah, P2. Transform into codomain dia M2 by 2. Okay, ni M2 by 2. Okay, show that T is linear. Nah, 8 markah. So, ni mesti kena prove dua-dua condition lah kan. Okay, first kena let lah, let. Let U equal to, okay ni lah polinomial degree 2. Kita ambil yang original ni. So A plus BX plus CX square. Then V equal to, let another variable. Itulah D kan. D plus DE, EX plus FX square. Then proof first condition. Du plus U plus V equal to Du plus DV. Okay, so proof Du plus V. Du plus V. Plus kan dulu lah. A plus D plus D plus E X plus C plus F X square. So equal to yang ni in matrix form. Equal to A. So ni new A awak. Ni new A awak lah kan? Ni akan jadi new A awak. So A plus D. And then B awak. Ni new B awak. B plus E. And then 2A minus B. 2A. So 2A. A awak yang ni. A plus D. Minus B. Minus B. B awak yang ni. B plus E. Then okay, next C. C. C awak yang ni lah. Yang baru kan. C plus F. Okay, so ni dah untuk left hand side. Atau ni boleh, ni boleh expand lah ni, ni boleh expand lah. Tak, aku tak expand pun boleh.
For the right hand side, du to right hand side, du plus dv. So equal to du is ni lah kan? AB to A minus B C plus dv. V tadi D kan? D E. Jadi D B is E to A minus B. Jadi 2D minus E then C is F. So ni awak tambahkan A plus D B plus E ni 2A minus B plus 2D minus E ni C plus F. Sama kan ni? Ni apa tadi? Ni 2A plus 2D minus B minus E kan? Ha, sama lah. Sama kan? So first condition satisfied. So ni apa dapat conclusion lah. DU plus B equal to du plus dv. Then proceed to second condition. So dcu akan jadi ni lah CU kan, CU. So akan jadi CA, CB. Tu CA minus CB. CC. Ni kalau tak guna C pun boleh lah guna yang lain lah sebab dia ada nilai C kan. Dia confuse pula. Guna K lah. K. Okay. KA, KB. To KA minus KB. So ni KC. Approve K, K, D, U. So K, D, U. D, U is A, B to A minus B, C. So K, A, K, B. So K2A minus B
Casey. Ni sama tak? 2KA minus ni 2KA minus KB. Ya, awak dapat yang ni. 2KA minus KB. Ha, sama lah. 2KA minus KB. So, ni second condition. Satisfy. Okay. Boleh tu lah. Ni dah ni kan. Untuk conclusion equal to KTU. Therefore, T is linear combination. T is linear transformation. Isinya satu yang 8 markah kan banyak awak kena pukul 2-2. 2-2 condition. Okay. So yang ni kat sini kalau kita tengok dia punya pemarkahan. Setiap satu ni satu ni ada markah. Ni. Dua ni satu markah. Conclusion satu markah kat sini. Total berapa? 8 markah kan? Conclusion tadi satu markah. So jalan kerja setiap satu ni 3 markah. 3 markah. Second condition 3 markah. Okay, ada soalan? So kita tengok ni proven memang akan masuk. Okay, ada soalan untuk ni? Faham semua? Faham? Faham, madam. Faham, madam. Saya akan bagilah yang ni. Okay. So dah habis lah untuk kelas hari ni. Okay, next class. Awak boleh refer notes yang MOOC tu jugalah. Next class kita terus habiskan eh. MOOC tu ada 5.2, 5.3 kan. 5.3 tu sikit je. So 5.2 and 3 tu kita buat sekali. Okay, so dah habis untuk hari ni. Okay, awak jawab ni Google Form. Dan jangan lupa tick awak punya You Future. Okay, awak punya Google Form ada dalam ni, attendance, dalam chat, dan You Future kena klik. Okay, then nanti sebelum awak jawab final atau sebelum habis awak exam semua, awak kena jawab SUFO tau, kena buat SUFO, student feedback. So untuk grup awak ni akan ada dua lah lecturer. Tutorial saya dan untuk saya mass lecture. Untuk tutorial akan ada lecturer lain lah. Sama ada awak ni Madam Hidayah ataupun Sir Najib kan. So SUFO kena buat dua. SUFO semua kena buat. Kalau tak buat nanti result boleh hang. Okay, faham semua?
dalam minggu ke-14 esok boleh buat lah. Minggu ke-14, 13 dia akan buka sufu awal. Okay, ada masalah tak? And then nak kena jawab juga exit survey. Entrance survey dah jawab semua hari tu. Dah. Dan exit survey awak kena jawab lah. Untuk last nanti kena jawab exit survey dengan sufo. Tu tanggungjawab awak. Memang kena jawab. Okay. Madam, yang sufo tu. Ya. Yeah. Yang sufo tu saya tengok ada nama madam je. Nama saya je. Nama. Actually lain tak ada. Mungkin dia tak tu kot. Ataupun kat situ dah ada tu dia dua lecturer tak ada. Satu je lecturer. Dia kata not team teaching. Dia apa not team teaching? Oh ni team teaching nanti mungkin tak aktif kot yang lecturer awak lagi satu tu belum klik lagi kot group awak. Nanti saya inform lah klik. Sepatutnya dua. Okay, untuk awak, untuk tutorial awak ni, tutorial akan awak punya assessment akan dimarking oleh lecture tutorial. Nanti final awak saya yang marking. Maksudnya ada dua, awak ada dua lah lecture. Dah boleh jawab ke Sufu? Belum lagi tak? Asyik. Dah boleh? Dah boleh jawab? Dah boleh madam. Kalau dah boleh nak jawab, boleh lah jawab. Nanti saya inform lah lecturer tutorial awak. Mungkin tak klik kat you future kot. Okay, ada apa-apa lagi soalan? Tak ada. So okay, boleh jumpa next week . Kalau ada apa-apa soalan boleh WhatsApp. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you semua. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay, bye. Bye-bye. Madam. Thank you, madam.